Pakatan Harapan PH Sabah hari ini mempersoalkan motif kerajaan pusat enggan mendedahkan laporan akhir Perjanjian Malaysia 1963 MA63 selepas kajian mengenainya selesai dibuat. Dalam kenyataan bersama hari ini, PH Sabah berkata langkah itu menunjukkan Putrajaya mahu mengubuhkan laporan akhir berkenaan menggunakan Akta Rahsia Rasmi OSA. Apa yang hendak disembunyikan? MA63 adalah perkara yang paling kerap kali dibincangkan secara terbuka di negara ini, kata mereka. Kenyataan itu ditandatangani pengerusi PKR Sabah, Christina Liu, Wilfred Madeus Tangau, Presiden Pertubuhan Kinabalu Progresif Bersatu, UPKO Frankie Pun Ming Fong, DAP, dan Lahiru Latibu Amanah.